is minor killer. Sultan so, Muhammad Jiwa Science Secondary School, once known as Science Kedah, was established in 1973 with the first principal, Mr. Abdul Syukur Abdullah. School and a dedicated science school, we are focused on science and mathematics. This makes us the science students different from the others. Oh, no. No. Innovation is one of the biggest achievements in Sutama Majiwa Science Secondary School. This achievement actually raised the name of Smart not only in Malaysia but around the globe. For example, these innovative students actually never fail to conquer the overall champion, for example, PT3, Pepper 2 Battery Project, Super MSE Project, EdgyBax projects and so on. Leading the nation in innovation. This slogan actually encourages the patient and thinking of the students to perceive great success. SmartJ's teachers have been able to encourage each student in various aspects based on their own fields in that matter each teacher's complete the needs of a student in every point of views quality of a school's environment and its facilities has a strong influence on students' learning it can provide data to derive many indicators for assessing the quality of education in a school as for SmartJ, the facilities provided are labs for science-based subject which is biology lab chemistry lab, and physics lab. Co-curricular activities have become a fundamental part of school life and is in improving students' learning at school. These activities are mandatory and necessary for every student to participate. Sport is an activity that's good for our health. Sport can improve be our and fitness. Dieser Sinn ist die hilfreich für unsere Persönlichkeit. Oh! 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 Leaders are born here, ist das Motto der Sultan muhammad Ziwa Science Secondary School. Based on the Motto: We can conclude that Smarti schools are to create better generation in the future that contribute not only to our school but our country in various aspects. After years and years, our school has successfully created individuals that are dynamic and contributive. From the one who are known to the world to the one who did the smallest deed, all of them are the one who are worth remembering of as they are once the student of Smarti Science Kedah. Kepekan Kuala membeli bingkai, sayang pesanan, terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ingin ucapkan kepada para guru dan pelajar sekalian ke siri webinar bagi kuis STEM Biodiversity sepenuh Festival Teknologi Hijau dan STEM Biodiversity secara dalam talian peringkat Kebangsaan Tahun 2022. Saya dengan sukacitanya saya ingin memperkenalkan dua penceramah kita pada hari ini. Penceramah yang pertama, Encik Muhammad Abdul Muin Mat Akil selaku Pegawai Sains Kanan, Pusat Kajian Kelasarang Global Universiti Sains Malaysia. Penceramah yang kedua pula, Profesor Madya Dr. Mardiana Idayu Ahmad selaku Timbalan Dekan, Pusat Pengajian Teknologi Industri Universiti Sains Malaysia. Saya ingin mengambil kesempatan pada hari ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru dan pelajar sekalian dan sudi menghadiri siri webinar yang telah disediakan. Untuk pengetahuan guru-guru dan pelajar, siri webinar ini mengandungi dua sesi ceramah. Ceramah yang pertama akan disampaikan oleh Encik Muhammad Abdul Muin, Mat Akil yang bertajuk Kepelbagaian Kehidupan Liar dan Alam Sekitar di Malaysia. Manakala, sesi ceramah yang kedua pula akan disampaikan oleh Profesor Madia Dr. Mardiana Idayu Ahmad yang bertajuk Tenaga Lestari. Tempoh ceramah yang disampaikan adalah selama 40 minit bagi setiap sesi ceramah yang disampaikan. Tanpa buang masa lagi, saya menjemput Encik Muhammad Abdul Mu'in Mat Akil untuk menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk Kepelbagaian Kehidupan Lia dan Alam Sekitar di Malaysia. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Abdul Mu'in bin Mat Akil. Uh, untuk sesi ini saya akan uh, berkongsi uh, sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, biodiversiti uh, di Malaysia. Uh, Okey, uh, saya Muhammad Dumuin, saya uh, bertugas sebagai uh, pegawai sains di uh, Pusat Kajian Kelestarian Global USM. Jadi uh, saya akan mulakan dengan uh, sedikit pengenalan berkenaan uh, biodiversiti Okey uh, baiklah uh, apa itu biodiversity kita bermula dengan uh, uh, perkataan biodiversity tersebut apakah sebenarnya maksud biodiversity jadi uh, bio bermaksud hidupan ha uh, ianya uh, termasuklah semua hidupan yang ada itu uh, kemudian a uh, diversity diversity bermaksud kepelbagaian jadi dalam bahasa Melayu ia juga dikenali sebagai kepelbagaian tapi a uh, dalam Uh, kebanyakan uh, uh, berita ataupun uh, dalam tulisan kita ada juga guna diversity uh, secara terus tetapi sebenarnya dia juga bermaksud kepelbagaian jadi a uh, biodiversity bermaksud kepelbagaian hidupan jadi uh, sebenarnya biodiversity ni merangkumi uh, satu uh, aspek yang agak luas merangkumi semua hidupan yang ada di dunia lah jadi uh, contoh, uh, kalau kita tengok gambar di belakang tu, kalau kita lihat uh, ada uh, uh, gambar, jadi kalau daripada gambar tersebut, kita boleh tengok apakah kepelbagaian yang ada, kepelbagaian hidupan yang ada di dalam gambar tersebut. Jadi kalau kita tengok di sini, ada seekor gajah, yeah? uh, gambar ni diambil di, sebenarnya di uh, jalan uh, gerik jalan uh, a pantai timur eh saya ambil sendiri jadi kalau kita lihat di sini kepelbagai hidupan yang terdapat di dalam gambar tersebut adalah gajah itu sendiri hmm salah satu hidupan yang ada di situ kemudian pokok-pokok yang ada di kawasan tersebut jadi kalau kita lihat ini ada lalang ini ada pokok pokok berkayu yang ada di belakang ni yang pelbagai jadi kalau kita nampak ada banyak jenis jadi kepelbagaian jenis itulah yang uh, mewakili Uh, diversity ataupun kepelbagaian hidupan yang ada di kawasan ataupun dalam gambar tu. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan a uh, biodiversity, kepelbagaian hidupan. Ni sesuatu kawasan yang kita kita tengok ataupun kita lihat di sekeliling kita. Baik. Kemudian a uh, biodiversity ni kita sebenarnya merangkumi dua uh, komponen utama iaitu a uh, kingdom ataupun alam. Dua alam utama iaitu alam animalia ataupun tumbuhan dan juga alam pelanti. Uh, saya minta maaf uh, saya letak terbalik ya. animalia dengan pelanti. Okey. Uh, animalia ialah haiwan dan ah uh, ialah tumbuhan. Baik. Ah uh, okey dua komponen utama ini yang mewakili kepelbagaian hidupan yang ada di sesuatu kawasan. Baik. Untuk pengukuran biodiversity, uh, berdasarkan uh, sebenarnya uh, pengukuran biodiversity ni di dibuat untuk sesuatu kawasan itu berdasarkan mungkin kita dah ada uh, rekod ataupun kajian yang sebelum ini tentang uh, tentang kawasan tersebut ber berapa banyak ataupun berapa banyak hidupan uh, yang ada di kawasan tersebut kemudian uh, berdasarkan rekod sedia ada lah maknanya kajian yang telah dibuat ataupun kajian-kajian baru yang berterusan uh, kita juga ada uh, banyak uh, <coughs> Universiti Awam yang terlibat dan juga pengkaji-pengkaji dari luar yang bekerjasama dengan uh, Universiti Awam di Malaysia untuk membuat kajian berterusan berkenaan spesies-spesies uh, baru ataupun ada juga kajian yang uh, mendapati kepukusan juga ya, jadi Biodiversity ni kajiannya bukan sekadar untuk menemui spesies baru ia juga untuk menyimak status terkini uh, sesuatu spesies di sesuatu kawasan jadi uh, jika spesies itu didapati telah pupus di kawasan tersebut, jadi ia perlu dikeluarkan daripada senarai biodiversiti bagi kawasan kawasan tersebut. Oleh itu, uh, biodiversiti ini adalah sesuatu yang sentiasa berubah ataupun yang kita boleh kenali sebagai yang sering disebut sebagai uh, dinamik, sesuatu yang dinamik yang sentiasa berubah. Uh, dan uh, ianya perlu di, uh, dikaji secara terus dan disemak uh, semak sentiasa eh. Okey, untuk uh, pengukuran biodiversiti juga kita menggunakan kaedah uh, pengecaman jenis ataupun spesies yang ada di kawasan tersebut. Jadi jenis ataupun spesies inilah yang uh, memberikan nilai biodiversiti uh, bagi kawasan sesuatu kawasan. Jadi uh, pengecaman ini dilakukan berdasarkan pengelasan tertentu. Contohnya untuk uh, untuk haiwan ya, eh, untuk uh, animal ya. Untuk kinder mamalia kita banyak menggunakan International Code on Zoological Nomenclature ataupun ICZN uh, dan untuk tumbuhan ataupun uh, planta kita ada banyak guna uh, ada banyak ada beberapa lah uh, jadi uh, tumbuhan ni sebagaimana yang kita tahu diversitinya sangat sangat tinggi jadi dia ada pengkelasan tertentu uh, ada kaedah tertentu pengkelasannya untuk setiap kumpulan uh, tumbuhan jadi uh, ada contoh untuk algae ataupun alga ya. Uh, fungi ataupun uh, kulat, uh, mushrooms, uh, lepas tu tumbuhan sendirilah. Okey, ICBN adalah International Code for Botanical Nomenclature. Okey, uh, itu adalah beberapa <coughs> uh, kaedah pengkelasan yang digunakan oleh saintis untuk menentukan uh, uh, untuk membuat pengecaman spesies dan menentukan kepelbagaian. Baik. Seterusnya kita pergi kepada pengkelasan. Jadi pengkelasan sebenarnya kalau kita uh, sebut berkenaan dengan uh, sesuatu spesies ataupun sesuatu jenis uh, pokok ataupun haiwan yang ada. Jadi pengkelasannya secara am. Jadi saya rasa adik-adik uh, ataupun rakan-rakan uh, yang uh, melihat uh, uh, presentation ni. Saya rasa ada yang agak uh, kenal lah, yang familiar, yang biasa dengan tengok uh, rajah ni ya. Jadi uh, pengelasan pengkerasan sentiasa bermula daripada alam jadi ataupun kalau dalam bahasa Inggeris kita kenali sebagai kingdom lah. Jadi kingdom ni macam saya cakap tadi ada animalia dan plantae. Jadi kemudian dia turun kepada phylum, kelas, order, genus dan species. Jadi uh, untuk uh, penentuan biodiversity di suatu kawasan kita melihat kepada bilangan species ya. Jadi peringkat ini bilangan species yang ada di kawasan tersebut. Itulah uh, peringkat yang menentukan uh, biodiversiti bagi sesuatu kawasan. Okey, kemudian uh, sistem penamaan juga kalau kita uh, kita nak namakan sesuatu spesies mengikut uh, pengkelasan saintifik ya. Eh. Jadi beginilah. Jadi tadi uh, tadi saya terbalikkan piramidnya. Ini ke atas ya. Jadi kalau uh, nampak kingdom animalia, ya. ini contoh kepada uh, contoh inilah manusia. Okey. Uh, manusia adalah haiwan. Okey, diklasaskan sebagai haiwan, chordata, kemudian mamalia, uh, dan primat, hominid. Genus ialah Homo, kemudian nama spesies yang diberikan untuk uh, uh, manusia moden ya, yeah, manusia moden dipanggil. Jadi ia adalah Homo sapien. Jadi Homo adalah genusnya dan sapien ialah uh, nama spesies. Jadi uh, sistem ini kalau kita lihat ada dua nama jadi penamaan organisma yang ada sentiasa ada dua nama ini yang terdiri daripada genus dan spesies. Jadi dua nama ataupun kita juga kenali sebagai sistem binomial ataupun bi maksudnya dua nominal nama. Jadi dua nama. Jadi dia terdiri daripada nama dia terdiri daripada genus dan spesies dua nama. Okey, Sistem ni sistem binomial ni di dimulakan di oleh Bowen Brothers sebenarnya daripada tahun 1558. Kemudian uh, dia sebenarnya telah dipanggil sebagai sistem Linnaeus jugalah sebenarnya tak, sebab uh, secara rasminya ia digunakan oleh Karl Linnaeus dan diperkenalkan secara rasmi oleh Karl Linnaeus pada 1758. Jadi sistem ini juga uh, Binomial Linnaeus kadang-kadang dia dinamakan sebegitu. Okay? Okay. Jadi saya harap uh, semua boleh uh, fahamlah uh, secara ringkas berkenaan uh, penamaan uh, saintifik lah. Untuk sesuatu spesies Okey, kemudian kita bergerak kepada uh, biodiversiti di Malaysia Jadi biodiversiti di Malaysia ni Sebenarnya Malaysia kita merupakan antara salah satu negara yang punya uh, biodiversiti yang tertinggi ya eh, di dunia Jadi di Malaysia uh, Mengikut laporan terbaru Kita masih mengekalkan uh, Lebih 50% kawasan Malaysia ni uh, Dilih tepi dengan hutan jadi itu adalah uh, kita kita punya azam lah. Uh, jadi kerajaan telah uh, memutuskan bahawa kita akan mengekalkan sekurang-kurangnya 50% kawasan hutan di Malaysia. Okey. Kemudian uh, kita pergi kepada anggaran biodiversiti secara secara ah uh, ini bukan tepat lah. Bukan tepat. Jadi uh, anggaran biodiversiti untuk uh, pokok vaskular, ya, pokok vaskular ni pokok Uh, secara mudahnya pokok vaskular pokok berkayu lah. Jadi pokok vaskular uh, ataupun yang mempunyai sel xylem dengan phloem. Jadi kalau ada adik-adik yang biasa dengan uh, nama sel tersebut jadi dia panggil sel vaskular xylem dan phloem. Jadi ada lebih kurang 15,000 spesies. Ya, yeah, ada banyak pokok. Kemudian untuk uh, untuk invertebrata ini maksudnya ialah apakah maksud invertebrata? Vertebr vertebrat bermaksud tulang belakang. Kalau invertebrate maksudnya tidak bertulang belakang. Haiwan yang tidak bertulang belakang ada lebih kurang 150 ribu spesies di Malaysia ya. Banyak. Jadi haiwan yang invertebrate memang banyak. Kemudian untuk mamalia kita ada lebih kurang 306 spesies. Ada lebih kurang 827 spesies untuk uh, burung. Kemudian ada 242 spesies amfibia, 567 reptilia, dan 449 spesies ikan air tawar dan 1600 lebih spesies ikan air masin. Jadi uh, ini saya ambil daripada uh, data daripada uh, website MyBiz ya. Sebenarnya MyBiz ni adalah uh, suatu website yang diwujudkan oleh a uh, uh, Keksa dan Frim untuk merekodkan a uh, diversity yang ada in di Malaysia ya. Jadi boleh boleh melawat uh, website dia www.mybiz.gov.my jadi dia ada uh, banyaklah data dan gambar-gambar spesies-spesies yang ada di Malaysia. Baik, saya uh, akan lebih menumpukan kepada bahagian uh, burung, amfibia dan reptilia memandangkan uh, itu adalah bidang kepakaran saya. Saya akan cuma uh, sentuh sedikit uh, untuk pokok-pokok dan uh, mamalia. Okey, uh, jadi uh, saya harap uh, untuk sebab saya tidak akan bercakap banyak berkenaan dengan uh, topik tersebut memandangkan ia bukan bukanlah topik uh, yang saya betul-betul biasa ataupun saya pakar berkenaannya. Jadi saya akan lebih menumpukan kepada tiga kumpulan ini. Baik. Kita akan uh, kita akan seterusnya pergi kepada kepentingan. Jadi biodiversiti ini ini secara am ada lebih kurang tiga kepentingan yang disenaraikan. Okey, biodiversiti macam kita tahu sebenarnya biodiversiti ia membekalkan udara kepada kita. Sebenarnya pokok menghasilkan oksigen. Jadi kita tahu kita sebagai manusia kita memerlukan oksigen. Jadi oksigen ni sebenarnya dihasilkan oleh oleh pokok. Jadi pokok juga memberikan kita pokok dan hidupan. Hai binatang yang kita ternak juga aa, memberikan kita makanan. Jadi ada juga air. Jadi air yang kita perlukan untuk hidup. Air juga di disumbangkan oleh diversity sebenarnya. Tanpa aa, biodiversity yang aa, kita kata stabil, kemungkinan kita tak akan ada sumber air yang bersih. Ya. Yeah? Kemudian uh, biodiversiti juga memberikan kita sumber ubat-ubatan sebenarnya macam kita tahu uh, di Malaysia uh, memang uh, famous lah, memang uh, terkenal dengan penggunaan ubat-ubat tradisional ya. Yeah? Kemudian uh, yang kedua biodiversiti juga memberikan kita nilai estetik dari segi pendidikan ya, yeah? uh, pendidikan, pengenalan re reaksi kita tahu ramai yang suka uh, panjat gunung ya yang suka mandi sungai jadi ini adalah sebenarnya benda yang disumbangkan oleh okay? oleh universiti secara secara tak langsung ya jadi kita tak kita kadang-kadang kita kita kurang menghargai sebab kita tak nampak sebenarnya benda itulah yang memberikan kita uh, nilai kepelbagaian dari segi budaya dan juga uh, dan juga apa uh, uh, kesihatan kemudian juga menyumbang kepada kesihatan kita ya. Jadi uh, kemudian yang ketiga biodiversiti juga menyokong uh, kehidupan ya, Sebenarnya dia diperlukan Tanpa biodiversiti mungkin kita uh, Takkan boleh uh, survive Ataupun uh, terus-menerus Kelangsungan hidup kita mungkin terganggu Baik Kemudian kita akan pergi kepada Ini adalah bahagian uh, hutan Ataupun pokok-pokok Ataupun uh, kita juga sebagai pelantir ya. Jadi saya akan just uh, sentuh sikit Berkenaan dengan pokok-pokok Jadi untuk hutan-hutan di Malaysia ni hutan kita dikenali sebagai hutan uh, khatulistiwa ataupun hutan hujan tropika ya hutan hujan tropika atau hutan hujan khatulistiwa ya jadi uh, jadi kalau macam kita tahu kalau kita bergerak macam yang biasa tengok uh, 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 carta ni ya jadi kalau kita mula dengan hutan kalau hutan ni bermula daripada hutan air laut ataupun mangrove lah huh? mangrove jadi kalau kita di Malaysia ni yang antara yang uh, Pertama, hutan Pai Laut Matang eh, di uh, Perak. Jadi kita hutan Pai Laut Matang adalah antara hutan uh, bakau atau mangrove yang uh, terkenal dan memang besar dan diuruskan dengan baik oleh Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia. Kemudian kita pergi kepada Pai Gambut. Ini adalah hutan yang uh, kita semakin hilang. Jadi kalau uh, kita tengok di Malaysia, mungkin yang paling besar yang kita tinggal adalah hutan uh, uh, di Tasik Bera dan juga di Tasik Cinih jadi itu adalah antara yang yang tinggal lah yang besar yang besar kita kata besar dan signifikan lah. Jadi ia semakin berkurang. Kemudian uh, hutan uh, tanah pamah, ha uh, ni pun uh, kita pun dah semakin kurang sebab semakin uh, kita berkembang maju kita lebih banyak meneroka uh, bahagian uh, lowland ataupun bahagian tanah pamah ni dahulu ya untuk buat rumah sebagainya. Jadi uh, hutan lowland ni pun agak kurang dah sekarang di Malaysia. Kemudian kita dia akan bergerak lebih kepada 750 meter. Jadi di bawah 750 meter ke 300 meter eh. Jadi dia dikenali sebagai hutan. Hutan bukit lah. Dia bukit. Kemudian uh, dia bukit tinggi. Ataupun upper hill petro Sehingga 1200 meter. Kemudian lebih 1200 meter. Kita kenali dia sebagai hutan gunung lah. Kemudian lebih daripada 1500 meter. Kita kenali dia sebagai hutan. Hutan gunung tinggi. Jadi kalau kita tengok dari segi Uh, diversity sebenarnya uh, diversity tertinggi adalah di kawasan tengah lah seperti biasa untuk pokok ya jadi kalau kita tengok pun dia punya uh, kepelbagaian ni kita tengok kalau dari bawah ni pokok dia agak rendah sebab di sini tanahnya agak lembut berair jadi dia tak boleh tinggi-tinggi dia akan tumbang jadi dia semakin ke tengah ni dia makin tinggi tapi bila um, mencapai 1200 dia makin renek semula dia makin rendah balik jadi kalau kita sampai hutan gunung tinggi kalau siapa yang pernah naik ha, gunung ya. Siapa yang suka hiking mungkin pernah nampak hutan-hutan bonsai yang kita panggil hutan yang rendah, renik ya. Kemudian kalau di atas lagi kita ada hutan macam-macam ha, lah kerangas dan sebagainya yang memang pokoknya memang pokok-pokok kecil, pokok herba ya. Ha, itu dia punya keunikan dia. Jadi di setiap kawasan ni dia punya diversity yang unik yang kadang-kadang hanya terdapat di kawasan-kawasan tersebut saja terutamanya di tanah tinggi ya hutan di tanah tinggi ni takkan boleh uh, survive ataupun uh, bermandiri di kawasan tanah rendah sebab terlalu panas dia perlukan cuaca yang yang sejuk. Jadi ini adalah uh, hutan yang uh, data hutan yang ada di uh, website Jabatan Hutan. Jadi kalau kita nampak sememangnya ia semakin semakin berkurang eh. Ia memang semakin semakin berkurang. Jadi kalau kita tengok Uh, sekarang ni uh, tapi dia kalau ikut data yang diberikan oleh Jabatan Hutan dan KSA kita masih mengekalkan 50 ke 60% kawasan yang masih diliputi hutan ya. Eh. Uh, jadi uh, macam saya cakap tadi hutan kita dikenali sebagai hutan hujan tropika atau hutan hujan katulistiwa. Baik. Seterusnya kita pergi kepada biodiversiti untuk mamalia. Jadi saya sentuh sikit untuk mamalia. Uh, kita ada lebih kurang 306 spesies. Kemudian ada 13 family ya. Terdiri daripada 13 family yang dibahagikan secara amnya kepada dua kumpulan utama iaitu non-volant uh, mamalia yang boleh terbang dan eh, non-volant yang tak boleh terbang. Sorry. Uh, kemudian ada uh, mamalia yang volant yang boleh terbang. Uh, baik. Jadi kalau kita tahu mamalia ni sebenarnya ada satu je kumpulan bukan satu kumpulan satu je Uh, jenis yang boleh terbang ni ataupun bulan ni adalah yang ini. Ini dipanggil sebagai okay? kelawar eh. Ini kelawar. Jadi kelawar saja merupakan mamalia yang betul-betul boleh terbang, ya. Yeah? Jadi yang memang boleh terbang adalah kelawar. Yang lain semua tak boleh. Mamalia lain semua tak boleh, tak boleh terbang. Baik. Okey, ini adalah antara contoh-contohnya. Ha, macam ini a uh, surili kaki putih. Uh, ini kelawar eh, kelawar ladam. Ha, ini tupai ambang bulan di bawah ni nampak ya agak unik tapi kalau kita pergi ke Borneo kalanya warnanya agak lain sikit dia lebih banyak putih. Ni uh, gambar yang daripada uh, Perlis. Ha? Ini adalah tupai. Ha ini uh, yalah ini ringiz lah bagi hutan. Ini tupai duri merah ya. Eh tikus duri merah maafkan saya. Okay. Ha ini adalah antara banyak lagi ya memang banyak 300 lebih spesies. Jadi uh, kalau adik-adik berminat boleh Uh, belajar dan uh, mengetahui lebih lanjut ada banyak buku ya. Uh, dan ini adalah satu spesies yang uh, memang sangat signifikan dengan Malaysia ya. Ini adalah harimau Malaya, ah uh, Panthera tigris. Ya, yeah, Panthera tigris ni macam kita tahu sekarang Jabatan Perhutanan sedang uh, melancarkan kempen untuk menyelamatkan harimau Malaya sebab kita memang ada uh, kurang daripada 150. 100 ke 150 individu saja yang tinggal. Jadi agak sedih kerana kalau kita tengok jata Malaysia ini kita, panggil jata kan? Kita semua tahu kan? Eh? Ha, ini jata Malaysia kalau kita nampak dia diapit oleh dua ekor harimau. Jadi kalau kita, kalau harimau ni pupus daripada Malaysia jadi jata kita ni t tidak t tidak t tidak t tidak, -tidak ada lah. Maknanya dia tidak signifikan dan tak ada dah species tu di Malaysia. Baik. Jadi ya, eh? itu penting untuk kita uh, menjaga uh, biodiversity biodiversiti kita. Okey, kemudian kita pergi kepada burung. Untuk burung kita ada lebih kurang 827 spesies, ada daripada 90 family, uh, 17 spesies endemik, uh, 68 spesies yang terancam. Eh. Jadi uh, ini uh, ini adalah bilangan-bilangan uh, yang agak kita kata saya kata saya anggaran eh, bukan tepat Baik. Kemudian uh, kalau kita tengok yang biasa-biasa kita tengoklah burung-burung yang biasa kita tengok dekat-dekat dekat-dekat keliling kita eh. Jadi ini adalah munciak, ciak rumah atau begitu. Sebenarnya nama dia ciak juga Eurasia kan. Eh. Ciak rumah dia lain sikit. Sebenarnya lah nama Melayu ni dia macam-macam sikit. Okey, ini pekaka dada putih. Burung pekaka ya. Eh. Ini burung kelicap, kelicap yang gelap, Ini peling mata merah. Biasa tengok eh. Saya rasa semua pun mungkin uh, memang selalu nampak burung-burung ni di sekeliling kita. Ah ini burung hantulah. Ini mungkin kalau ada yang uh, bernasib baik boleh nampak macam ni lah Saya nampak siang eh ini siang Jadi uh, selalunya dia keluar malam lah Macam kita tahu burung hantu atau so, burung jampuk ni dia keluar malam Ini burung punai eh Kalau ada pokok-pokok ara yang berbuah Macam ni, ni berbuah ara eh Jadi memang ada banyak burung Burung yang akan datang makan buah ara tersebut Jadi salah satunya adalah burung punai dengan burung perling ni Dia memang suka Okay Okey, kemudian uh, yang lain ini dendang selayang, burung yang sangat mungkin senang nampak kita memang senang nak kenal dia memang warna kuning dan kepak dia ada hitam sikit ya. Eh. Ini gembala kerbau. Ha, kemudian uh, ini adalah burung belatuk eh. Ha, ini burung yang biasa dibela di kampung-kampung lah. Ini burung merbuk, ini burung terkukur. Baik. Kemudian kita ada juga burung hijrah sebenarnya. Burung hijrah ni uh, dia datang ke Malaysia Maknanya dia, dia, dia jadikan Malaysia sebagai tempat hentian dan juga tempat untuk dicari makan semasa di bahagian utara eh bahagian utara kat Trisiwa sejuk eh ada musim empat musim jadi dia masa musim sejuk burung-burung ni dia berhijrah turun dan datang ke Malaysia. Jadi masa dia dia selalunya datang daripada Oktober hingga Mac. Ada yang terbang lebih 13000 km eh. Ha, lebih 13000 km dari Alaska terus ke Australia. antara yang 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 burung hijrah ni ni ya, pipit hutan ni biasa tengok ini burung pucung, ha, pucung pun burung hijrah juga sebenarnya, pucung jawa ni ya. ha, ni burung camar tepi laut dah, ok, ni burung orang Jepun baik, kemudian ini adalah antara burung-burung yang kita kata punya status yang terancam lah, maknanya populasi dia semakin kurang, dan habitat dia pun semakin kurang, jadi kita consider kita anggap dia sebagai burung yang terancam ya. mungkin akan pupus kalau kita tak bantu dia. Jadi ini adalah burung botak. Sangat kurang ya eh? kalau tapi kalau di uh, Johor mungkin <coughs> senang sikit nak nampak. Okey, ini adalah burung enggang. Ada banyak spesies enggang. Kita ada 10 spesies ya. Eh? Sebenarnya burung enggang sebenarnya bu di semenanjung kita ada lebih banyak spesies burung enggang berbanding Borneo. Borneo ada uh, ataupun Sabah Sarawak ya, eh? Borneo. Uh, Borneo ada 8 spesies. Jadi di semenanjung Malaysia kita ada lebih kita ada 10 spesies ada dua spesies yang tak ada di di Borneo jadi ini adalah enggang, salah satu enggang. ini adalah enggang papan baik kemudian ini adalah kalau ada adik, adik berminat ini adalah antara buku-buku yang adik boleh dapatkan kalau adik nak belajar macam mana nak kenal burung-burung di di Malaysia ya okey okey kemudian kita pergi kepada amfibia amfibia kita di Malaysia ada lebih kurang 242 spesies okey Uh, okay. Ini adalah antara kata-kata yang unik yang uh, signifikan lah. Ini yang belakang ni sebenarnya kalau nampak ini belakang ni kata puru biasalah yang kat rumah tu ya. Okay. Untuk amphibia ini dia punya pengkalasan dia. Pengkalasan saintifik ya. Ada tujuh keluarga ataupun tujuh family. Uh, okay. Ada kata puru, kata tanduk, ada kata terbang juga ya. Sebenarnya dia bukanlah terbang tapi dia meluncur. Kita panggil gliding ya. Okay. Kemudian ini adalah antara contoh-contohnya. Ini mungkin ramai yang biasa tengok katak pisang ataupun katak katak pisang lah kita panggil eh. Lah, selalu ada dekat dekat rumah. ini yang unik, ini adalah katak terbang tadi lah Yang saya cakap katak terbang, katak pokok Ini dia sedang ini membuat menghasilkan telur lah okay. ya, Ini katak lampa. Ini katak, katak kuru ataupun katak kodok Ini nampak kulit licin tapi dia still digelar pada kodok Kita nampak kulit dia agak kering yang ini katak, katak sungai cantik. Ini katak mulut sempit memang kecil. Sebesar sebesar jari kelingking saja katak ni eh. Sangat kecil. Okey, kemudian kita pergi kepada reptilia. Okey, pada mesti reptilia ni uh, kalau kita tengok kat sini ni adalah uh, reptilia ni dia adalah haiwan berdarah sejuk yang terdiri daripada ular, cicak, buaya. Kita ada lebih kurang 567 spesies. Ya, jadi dalam gambar ni ular lah. Jadi kalau kita nampak ni ular senduk, Nah ini ular kapak tokong ya. Ular kapak tokong. Ini adalah uh, ular matahari lah. Walaupun ada juga orang panggil sebagai ular karang pantai. Jadi ini yang tak berbisa sebenarnya nampak macam garang tapi sebenarnya dia tak berbisa. Ini ular pucuk. Okey. Kemudian untuk keluarga ni kita ada 14 keluarga ya, family. Kemudian kita dia dia ada juga dia punya uh, kita panggil dia punya family lah ular ni. Order dia order serpentis ya. Jadi ini ular pokok emas biasa juga selalu masuk rumah dan ini ular pun ular dipanggil ular rumah ya. Ini pun selalu juga masuk rumah. Dua-dua uh, tidak berbahaya kepada manusia lah. Okey, kemudian a uh, pengenalan saintifik juga untuk ular ni reptilia ni untuk bahagian uh, cicak dan bungkarung dan buaya. Uh, jadi ini dia punya uh, dia punya inilah order ya. uh, dia punya family lah ya. Family dia ini termasuk sekali dengan uh, penyu ya buaya semua kat dalam dalam uh, order ini okey Uh, okay. Ya, kalau kita ikut nama Melayu Inilah dia punya pengelasan dia. eh. Ya. Kalau reptilia ni Dia ada ular, cicak, menggarung, buaya Biawak, kura-kura dan penyu Ya, Lebih kurang macam itulah. Dan pengerasan secara am Nama Melayu Jadi ini adalah contoh-contohnya Ini penyu agar ha, Ini kura-kura kura-kura. Ini uh, cicak lah ini uh, mengkarung ya ini mengkarung garung biru ini cicak yang agak unik ini hanya boleh didapati di negeri Johor ya okey okey saya rasa itu saja uh, yang saya uh, ingin kongsikan berkenaan dengan uh, biodiversiti uh, yang terdapat di Malaysia saya harap uh, semua adik-adik uh, uh, berminatlah jadi uh, mungkin boleh uh, sambung belajar minat kalau minat dalam bahagian ini boleh Teruskan minat anda dan ada ramai uh, uh, orang yang boleh bantu, boleh cari saya di Facebook. Saya ada di Facebook selalu juga uh, buat kajian dan menghantar gambar-gambar yang menarik berkenaan dengan uh, biodiversiti yang terdapat di Malaysia. Jadi uh, terima kasih banyak kerana sudi mendengar percerama uh, daripada saya yang ringkas ini. Saya harap uh, semua uh, berpahagi dan uh, boleh faham dengan apa yang uh, saya sampaikan. Uh, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Muhammad Abdul Muin Mat Akil atas ceramah yang telah disampaikan. Seterusnya, majlis ini menjemput Profesor Madia Dr. Mardiana Idayu Ahmad untuk menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk Tenaga Lestari. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum dan Selamat pagi saya ucapkan kepada semua yang hadir dalam sesi siri webinar bagi Quiz 10 by Diversity pada hari ini. Selamat datang saya ucapkan kepada para pelajar dan mungkin kita ada juga guru-guru dalam sesi ini. Terima kasih saya ucapkan. Jadi anda semua akan bersama saya selama lebih kurang 45 minit untuk saya kongsikan berkaitan dengan tenaga lestari. Sebelum saya mulakan, izinkan saya kongsikan slide pembentangan kepada anda semua. Baiklah, topik yang saya akan kongsikan bersama anda semua Hari ini adalah berkaitan tenaga lestari. Mari kita lihat rangka pembentangan. Uh, pada hari ini saya akan kongsi berkaitan dengan pengenalan kepada tenaga lestari. Kemudian kita akan lihat prinsip asas tenaga. Kemudian saya akan kupas tenaga lestari dalam dua perkara utama iaitu melihat kepada sumber tenaga boleh baharu dan tenaga lestari uh, menjurus kepada kecekapan tenaga. Seterusnya, kita akan bersama-sama melihat apakah dasar dan inisiatif yang ada di Malaysia ke arah pelaksanaan tenaga lestari dan a uh, yang terakhir faedah dan cabaran dalam melaksanakan tenaga lestari ini secara keseluruhannya. Mari kita lihat pengenalan kepada tenaga lestari terlebih dahulu. Okey. Apabila kita mendengar berkenaan tenaga lestari, apa yang kita faham? Okey ataupun dalam bahasa Inggerisnya kita namakan dia sebagai sustainable energy. Okey, tenaga lestari ni adalah tenaga yang boleh dijana atau dihasilkan dan disokong oleh alam semula jadi. Okey, ia boleh diperbaharui tanpa menggunakan sumber yang tidak boleh diperbaharui atau um, dia boleh diperbarui tanpa mengganggu keseimbangan alam sekitar semula jadi dan mesra dengan ekosistem. Okay, apabila kita bercakap tentang lestari, kelestarian or sustainability, um, ia tidak dapat dipisahkan dengan United Nations Sustainable Development Summit um, yang telah diadakan pada September 2015, di mana dalam uh, persidangan tersebut, telah digariskan agenda 2030 yang telah menyatakan terdapat 17 matlamat yang kita panggil sebagai uh, sustainable development goals SDGs. Okey, mungkin adik-adik uh, dah biasa mendengar what is um, sustainable development goals, ke arah pembangunan lestari atau pembangunan mampan untuk dicapai pada tahun 2030. So, daripada sini kita nampak setiap satu ada uh, matlamatnya atau skop uh, yang hendak dituju uh, di, melibatkan uh, pembangunan Lestari. Kita ada, kalau kita tengok ada nombor satu, no poverty, dua, zero hunger. Uh, kita tengok ada tiga belas berkait dengan climate action dan sebagainya. Okay. Jadi berkait dengan tenaga di bawah SDG 2030 ini terdapat tiga matlamat yang kita kata direct um, uh, telah diketengahkan secara khusus ya um, berkenaan dengan tenaga uh, yang melibatkan kelestarian ataupun kita panggilnya karbon. Nyah karbon ni ataupun in English we call it as decarbonisation. Uh, gearing towards uh, kita punya pembangunan ekonomi dan perindustrian iaitu yang pertama SDG 7. Okay, SDG 7. Okay, iaitu SDG 7 ni menggalakkan tenaga lestari, Uh, dan boleh diperbaharui. Kemudian kita ada SDG 9 yang memberi tumpuan kepada pembinaan infrastruktur berdaya tahan dan perindustrian lestari serta inovasi hijau. Dan kita ada SDG 13 uh, yang berkaitan dengan usaha mitigasi dan penyesuaian perubahan iklim. So ketiga-tiga ini adalah secara khusus berkait dengan tenaga ke arah tenaga lestari mungkin yang SDG lain juga terlibat mungkin secara tidak langsung tetapi yang ketiga ini adalah terlibat secara langsung berkait dengan tenaga lestari okey bagaimana tenaga memberi sebelum kita pergi lebih jauh mari kita lihat dan fahamkan dulu apa ter apakah tenaga bagaimana tenaga memberi kesan kepada kehidupan kita Okey, seperti yang kita tahu kita bernafas, kita membesar, kita berfikir. Kita hendak berada di tempat yang sejuk, tempat yang selesa. Kita perlu cahaya dan sebagainya. Kita perlu memasak makanan kita, kita perlu menyimpan makanan kita di tempat yang uh, tidak mudah rosak dan sebagainya. Ini memerlukan melibatkan tenaga dalam pelbagai bentuk kalau adik-adik boleh fikirkan banyak bentuk tenaga yang mempengaruhi kehidupan kita seharian. Okey, tenaga juga memberi kuasa kepada kereta, bas, kereta api dan jentera-jentera berat yang lain. Pendek kata, apa yang kita lakukan dalam kehidupan seharian kita, um daily life, berjoging, membawa kereta, apabila kereta juga dah habis apa, petrol, kita perlu jadi semua ini berkait dengan tenaga. So kita boleh lihat bagaimana tenaga memberi kesan yang besar dalam kehidupan kita sehari-hari. Okey, jadi itu ada secara sepintas lalu untuk kita fikir, oh tenaga ini memberi kesan yang banyak dalam hidup saya. Ha, macam tu. Okey, jadi mari kita lihat prinsip asas tenaga ya. Okey. Mungkin adik-adik familiar ya dengan gambar ini. Ini ada Albert Einstein ya. Okey, yang terkenal ya. Um, so beliau pernah mengatakan bahawa energy cannot be created or destroyed. It can only be changed from one form to another. Okey. So daripada sini terhasillah hukum termodinamik pertama ataupun first law of thermodynamics di mana hukum ini mengatakan bahawa tenaga sentiasa dipulihara ia tidak boleh dicipta atau dimusnahkan tetapi dia boleh ditukar daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain okey maksudnya dia boleh berubah bentuk tetapi tenaga itu tidak dapat dihapuskan cuma ia berubah bentuk berdasarkan hukum termodinamik pertama ini okey jadi Um, berdasarkan hukum uh, termodinamik pertama ini, kemudian ada hukum berkait dengan pemuliharaan tenaga iaitu Law of Conservation of Energy di mana ia mengatakan bahawa perubahan dalam tenaga dalaman sistem tertutup adalah sama dengan jumlah haba yang dibekalkan kepada sistem tersebut dan perlu ditolak dengan jumlah kerja yang dilakukan pada sistemnya terhadap persekitaran. Okey, daripada sini kita tak payah pening-pening kepala, kita cuma kena tahu dan faham tenaga tidak boleh dicipta. Tenaga tidak boleh dimusnahkan, tetapi suatu bentuk tenaga dia boleh bertukar bentuk kepada bentuk yang lain. Okey, nanti kita lihat kemudian ya. Okey, kemudian kita fahamkan dulu apakah definisi uh, definisi tenaga. So tenaga ini kalau ikut definisi Greek uh, dia bermaksud tenaga keupayaannya atau capacity sistem untuk melakukan sesuatu tindakan atau sesuatu uh, kerja. Kemudian definisi saintifik pula mengatakan keupayaan untuk melakukan kerja. So kalau kita lihat susuri dia punya history lah um, the word energy ni it was derived from the ancient Greek word energia. Which uh, bermaksud um, uh, sorry, which uh, it was appeared uh, telah muncul pada kali pertamanya dalam hasil kerja Aristotle tahun uh, pada abad keempat BC ah uh, seperti mana yang telah dinyatakan oleh Douglas pada tahun 2007. Sudah so, lama masa zaman Aristotle dia uh, memperkenalkan perkataan energia ini. Okey. Kemudian kita tahu mm um, bila apabila kita bercakap berkenaan tenaga Uh, dia diukur dari segi jumlah kerja yang diberikan sama ada kita menggerakkan sesuatu mengangkat menyejukkan memanaskan atau menyalakan sesuatu dan ia adalah kita boleh lihat apakah kecekapannya, apakah kos ataupun kesannya yang terhadap persekitaran. Okey, jadi apabila kita memahami takrifan tenaga ini, dia membolehkan kita mengukur tenaga yang membantu kita memahami cara dia digunakan, cara dia berubah bentuk, cara meningkatkan kecekapan tenaga dan cara membuat pembandingan antara pelbagai sumber tenaga. Okey, ini adalah uh, kuantiti tenaga unit SI uh, bagi tenaga kita ukur dalam unit joule ataupun simbolnya J okey kita nampak di sini okey selain itu uh, kadar penggunaan tenaga a um, ataupun kadar penukaran tenaga kita namakan sebagai kuasa ataupun power secara saintifik uh, kuasa atau power kita takrifkan sebagai kadar di mana tenaga ditukar daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain yang berguna remember dalam first law of thermodynamics tenaga bertukar uh, boleh ditukar daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain so uh, kadar di mana dia bertukar daripada satu bentuk ke bentuk yang lain itu kita uh, takrifkan sebagai kuasa Okay. so the amount of energy converted to useful form over time taken or work done over time taken kita unit bagi kuasa adalah Joule per saat atau kita namakan juga sebagai watt. Unit simbolnya adalah W. Contohnya apabila uh, jantung kita berdegup. Apabila jantung kita berdegup dia sebenarnya telah melakukan satu kerja. Okey, satu saat uh, 0.0 joule per saat. Okey, oleh itu jantung kita sebenarnya telah menjalankan kerja sebanyak 0.01 Joule bahagi satu saat. So, sebenarnya dia telah menghasilkan kerja 0.01 Watt. Okay, so that's kalau kita nak imagine bagaimana jantung kita melakukan kerja. Okay, ini juga melibatkan kerja kuasa. Okay? Okay, jadi apabila jantung kita um, Kadar kuasa kosong perpuluhan kosong Watt. Kalau kita nak bandingkan jumlah ini dengan kadar kuasa lampu suluh iaitu 4 Watt ataupun mungkin satu kereta yang kita boleh bila kita convert dan sebagainya kita boleh berikan dalam bentuk 100 kilowatt. Ataupun kita boleh nak bandingkan dengan apa kita punya aircon sistem kita yang bekerja mungkin satu uh, horsepower bersamaan dengan 746 watt contohnya. Jadi, ini adalah perbandingan. Macam mana kita nak melihat sesuatu itu membuat perbandingan ya, berkait dengan kuasa dan tenaga, penggunaan kadar penggunaan tenaga bagi sesuatu kerja yang dijalankan. Okey. Jadi... Um, kita lihat pula uh, sumber tenaga. So sumber tenaga ada dua bentuk utama. Satu sumber tenaga boleh diperbaharui di mana ia boleh dihasilkan secara semula jadi dalam tempoh yang singkat. Manakala kita ada satu lagi sumber tenaga tidak boleh diperbaharui di mana ia dihasilkan dalam tidak boleh dihasilkan dalam tempoh yang singkat. So renewable energy and we also have non renewable energy. Okay. Itu adalah uh, bentuk tenaga. Mari kita lihat pula bentuk sumber tenaga. Kalau kita lihat, kita ada tenaga primer dan tenaga sekunder. Apa itu tenaga primer? Uh, primer ni maksudnya utama. It means that tenaga mentah yang terkandung dalam sumber asli seperti aram batu, minyak, cahaya matahari, biodisi, tidak mengalami sebarang pertukaran. Remember kita tahu tenaga bertukar bentuk. So sebelum dia tu bertukar bentuk kepada bentuk yang lain, yang utama dia tu kita panggil dia sebagai tenaga primer. Okey, tenaga utama iaitu raw material. Okey. Sorry, raw energy. Kemudian kita ada tenaga sekunder. Tenaga sekunder adalah tenaga yang telah ditukar daripada Uh, bahan uh, daripada bahan api lain atau sumber tenaga primer. Contohnya uh, kita, tenaga elektrik. Okey. Untuk menjana elektrik yang kita ada sama ada dengan membakar bahan api fosil atau menggunakan sumber tenaga boleh diperbaharui seperti tenaga solar, angin dan jisim, So kita kena faham kita ada tenaga primer, dia belum bertukar bentuk. Tetapi apabila dia bertukar bentuk atau ditukarkan daripada bentuk daripada tenaga primer kepada bentuk yang lain so kita namakan ia adalah sebagai tenaga sekunder seperti tenaga elektrik. So tenaga elektrik adalah tenaga sekunder telah ditukarkan mungkin kalau kita sekarang menggunakan tenaga elektrik penjanaan daripada pembakaran bahan api fosil. Okey, atau seperti mungkin uh, su, uh, aram batu, uh, ataupun mungkin crude oil, ataupun mungkin natural gas dan sebagainya. Okey, ataupun pada masa sekarang mungkin kita telah bertukar kepada um, penggunaan um, elektrik. Hasil daripada janaan tenaga boleh diperbaharui seperti tenaga solar yang mungkin ada di um, bumbung, bumbung rumah kita dan sebagainya. Okey. Mari kita lihat sepintas lalu tenaga tidak boleh diperbaharui. Apabila kita kata dia tidak boleh diperbaharui, it means that it cannot be replenished. Dia akan habis pada satu jangka masa bila kita guna-guna dia dia akan habis pada satu jangka masa yang mungkin sama ada pendek atau panjang. Okey, kita ada tiga tenaga tidak boleh diperbaharui yang utama iaitu kita ada minyak mentah, crude oil, petroleum. So minyak mentah ini adalah campuran hidrokarbon yang terbentuk daripada tumbuhan dan haiwan yang hidup berjuta-juta tahun dahulu. Kemudian kita ada gas asli, natural gas iaitu terbentuk jauh di permukaan bumi yang merupakan komponen terbesar gas asli adalah metana dan kemudian kita ada arang batu iaitu ataupun kol uh, batu enapan hitam atau hitam kecoklatan yang mudah terbakar yang mengandungi karbon dan hidrokarbon. Okey, so tenaga tidak boleh diperbaharui ini, sumber-sumber ini adalah yang sekarang konvensional. Kita panggilkan sumber tenaga konvensional yang kita gunakan untuk menjana elektrik bagi industri, perumahan dan sebagainya. Jadi pada satu hari nanti ia akan habis. Okey. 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 Itu adalah berkait dengan apa yang kita kata tenaga tidak boleh baru. Jadi pada hari ini saya nak membincang berkenaan tenaga lestari. Mari kita lihat. Tenaga lestari iaitu sumber tenaga boleh diperbaharui. Okey bila kita kata sumber tenaga boleh diperbaharui, dia boleh dikumpul, uh, boleh dia tenaga yang berguna yang dikumpul atau dijana daripada sumber yang boleh diperbaharui secara semula jadi. Okey, kemudian apabila kita berkata dia tentang tenaga boleh diperbaharui, kita akan come across the technical terms of clean energy ataupun tenaga bersih atau kemudian kita juga akan come across the technical terms of Tenaga alternatif. So, tenaga, terma-terma ini adalah um, dekat, begitu dekat dengan uh, terma sumber tenaga boleh diperbaharui. Okey, mari kita lihat um, jenis tenaga boleh diperbaharui. Kes, secara keseluruhan ada enam, ya. Secara keseluruhan, big lah kita kata main yang utama. Iaitu pertama sekali kita ada tenaga hidro. Hydro energy, kita ada tenaga biogesim, kita ada tenaga angin, tenaga geothermal, tenaga solar dan tenaga lautan. Bagi tenaga lautan ini pula, kita ada from wave, uh, wave energy atau tenaga gelombang ataupun ombak. Kemudian kita ada tidal energy which is pasang surut dan kita ada um, ocean thermal energy, thermal lautan. Okay, tenaga thermal lautan. Okey, mari kita lihat satu persatu secara sepintas lalu ya. Okey. Tenaga hidro okay, daripada namanya kita tahu dari bermaksud air daripada dikenali sebagai daripada kitaran air yang uh, sistem kita semula jadi di bumi yang disebabkan oleh penyejatan ada sinaran matahari dan sebagainya. Jadi daripada situlah Uh, ter, kita dapat menghasilkan kita ada banyak sumber uh, apa sumber air di muka bumi dan daripada situ kita boleh menggunakan sumber air ini untuk uh, sebagai sumber asas tenaga. Jadi uh, tenaga hidro ini dikenali sebagai kuasa hidro juga dikenali sebagai kuasa air, ya, di mana kita menggunakan uh, tenaga uh, air yang jatuh penggunaan air yang jatuh atau apabila laju untuk menghasilkan elektrik atau menggerakkan mesin. Ini dicapai dengan menukarkan tenaga kinetik air kepada tenaga elektrik ataupun mekanikal. Air tidak digunakan untuk dalam tenaga hidro sebaliknya ia melalui peralatan penjanaan dan perlu pembinaan empangan dalam menghasilkan untuk menghasilkan Tenaga elektrik. So kita tengok di Malaysia kita ada tenaga penggunaan uh, kita kata uh, daripada tenaga hidro kepada elektrik. Kita ada empangan-empangan yang ada di Malaysia dan this is uh, one apa one of the most uh, energy, renewable energy yang telah digunakan di Malaysia untuk penjanaan elektrik. Okay. Okey, ini adalah keratan rentas bagi empangan hidroelektrik. Kalau adik-adik boleh tengok sini dia ada uh, transformer, uh, penstock, turbine, generator. Okey, daripada situlah uh, maka air akan memutarkan turbin dan akan memberi kuasa kepada penjana dan kemudian terhasillah tenaga elektrik. Okey, dan tenaga kedua, tenaga boleh diperbaharui yang kedua adalah tenaga biojisim. Biomass energy. So, apakah biojisim? Biogesim adalah diperolehi daripada bahan organik. Bahan organik adalah bahan ataupun bahan daripada uh, living things, benda hidup. Seperti sisa tumbuhan dan haiwan yang digunakan untuk menghasilkan bahan api seperti metanol, Uh, gas asli dan minyak. Uh, kita juga boleh menggunakan sampah ataupun waste, uh, najis haiwan, serpihan-serpihan uh, kayu dan sebagainya untuk menghasilkan tenaga. So ini kita panggil sebagai tenaga biojisim. Okey. Uh, contoh-contoh uh, bahan yang membentuk tenaga biojisim adalah uh, tanaman tenaga khusus Okey, um sisa tanaman pertanian, sisa perhutanan, alga, uh, sisa pemprosesan kayu, sisa basah dan sebagainya. So ini adalah tenaga bagi biojisim. Secara keseluruhan, um terdapat tiga bentuk a uh, biomass ataupun biojising. Kita ada dalam bentuk pepejal. Okey, seperti kita tengok di sini kita ada pellet and wood chips kita juga ada dalam bentuk liquid ya yang untuk uh, tiga bentuk biojusim tenaga biojusim ini seperti vegetable oil, bio oil, biofuel and ethanol dan kita juga ada dalam bentuk gas iaitu gas metana ya. Okey, mari kita lihat uh, part of the biogasim mungkin adik-adik dah familiar dengan perkataan biogas. So biogas adalah suatu bentuk uh, tenaga biogasim yang terhasil daripada campuran gas yang dihasilkan untuk pemecahan bahan organik tanpa oksigen iaitu mengalami proses secara anaerobik yang terdiri daripada metana dan karbon dioksida. Ia boleh dihasilkan daripada bahan mentah seperti bahan sisa pertanian, baja, sisa pepejal perbandaran, bahan tumbuhan, kumbahan dan sebagainya ayo ke ini boleh dicana boleh dijana di tapak pelupusan ya so uh, met gas metana boleh dijana di tapak pelupusan so uh, kalau kita tidak menyelenggara uh, tapak pelupusan uh, dengan baik maka uh, gas metana akan terlepas uh, di ke persekitaran secara terus uh, disebabkan itulah Uh, satu sistem um, recovery kita panggilkan metana uh, methane gas uh, recovery system perlu ada di uh, landfill untuk mengelakkan gas metana ke uh, udara dan sebagainya. Okey. Ini adalah contoh uh, biogas tapak pelupusan yang ada di Vancouver Landfill di mana mereka telah mengumpul uh, gas metana ini kemudian mereka simpan dan stokkan dan guna pakai untuk uh, kegunaan yang berfaedah. Okey. Okey, selain itu kita ada juga kenderaan yang berkuasa biogesim uh, seperti biogas uh, biogastrin, bioethanol bus, bioethanol car, biofuel bus dan van. Juga um, di bawah CGSS, C3 USM kita ada satu bus yang menggunakan kuasa biogesim. Okey. Alright um, selain itu, um, bioetanol, petrol yang berasaskan tumbuhan adalah uh, salah satu um, uh, produk daripada tenaga biogesim ya, di mana bioetanol adalah biofuel yang dihasilkan daripada penampayan jagung, kentang, biji ring gandum dan bahan-bahan uh, tumbuhan yang lain. So kalau kita tengok kita ada uh, percampuran antara bioetanol iaitu uh, petrol ini bila dicampurkan dengan um, conventional petrol dan dia akan mengeluarkan uh, apa satu produk yang kita mungkin namakan kalau di sini ada produk E5, E10, E85 dan sebagainya menunjukkan ratio percampuran antara conventional petrol daripada sumber bahan api fosil dan um, dengan um, bahan uh, dengan tenaga sumber tenaga yang boleh diperbaharui iaitu biojisim. Okey. teruskan dengan biodiesel iaitu salah satu uh, bentuk uh, tenaga biojisim. Biodiesel adalah salah satu bahan api yang berasal daripada tumbuhan ataupun haiwannya yang terdiri daripada ester asid lemak rantai panjang. So biasanya dia dibuat daripada lemak-lemak haiwan di mana kita perlu mengekstrak minyak dan kemudian kita menukarkan minyak ini kepada biodiesel menggunakan teknik biokimia seperti transesterification, mungkin kita boleh menggunakan parolisis dan sebagainya. Okey, kemudian teknologi um, bio GC seterusnya adalah bio minyak. Bio minyak ialah campuran hidrokarbon kompleks dengan jumlah besar oksigen dan air di mana ia boleh digunakan sebagai bahan api bagi kenderaan dan sebagainya. Okey, seterusnya kita, mari kita lihat tenaga boleh diperbaharui iaitu dalam bentuk tenaga angin ataupun wind energy. Okay, apakah tenaga angin ini? Ia adalah penggunaan angin untuk mengguna, membekalkan kuasa mekanikal melalui turbin angin bagi menghidupkan penjana elektrik dan seterusnya menghasilkan kuasa elektrik. So ia adalah suatu bentuk tenaga kinetik udara dalam pergerakan angin. Okey. Dia boleh menghasilkan tenaga elektrik. Hmm, bila kita selusuri sejarah, sebenarnya tenaga angin ini telah digunakan sejak 4,000 tahun yang dahulu oleh orang Babylon dan China bagi mengepam air untuk perairan. Selain itu, ia juga digunakan pada zaman pertengahan di Eropah untuk mengisar jagung di mana istilah kincir angin itu berasal. Okay, bagaimana kuasa angin ini berfungsi? Kita tahu bahawa matahari akan memanahkan atmosfera kita secara tidak rata. Jadi ada tumpuk yang akan lebih panas daripada tumpuk yang lain. So tumpuk udara panas atau hangat ini akan naik ke atas dan udara lain akan bertiup masuk menggantikannya dan kita dapat merasakan angin bertiup. Kita boleh menggunakan tenaga uh, angin dengan membina uh, menara tinggi dengan kipas besar di atasnya. Terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi potensi sumber angin di sesuatu kawasan iaitu kita melihat kepada kelajuan angin, ketupatan udara dan jejari bilah turbin. So ini bermakna turbin angin perlu berada di kawasan yang mempunyai banyak angin secara konsisten atau secara yang tetap bukan yang sekali-sekala angin kencang. Okey, uh, tenaga angin boleh digunakan untuk tugas mekanikal seperti mengapam air, juga boleh digunakan untuk penjanaan elektrik bagi kegunaan terus atau penyimpanan dalam bateri. Ini adalah bentuk turbin angin yang ada di pasaran ataupun dalam peringkat penyelidikan. Kita tengok bentuk yang biasa adalah bentuk vertikal dan ada juga bentuk horizontal dan ada juga bentuk-bentuk moden. Okey. Tenaga uh, seterusnya yang kita akan sama-sama lihat pada hari ini dan kongsi bersama adalah tenaga geothermal iaitu geothermal energy. Okey, tenaga geothermal ini adalah berasal daripada haba daripada kerak bumi dalam bentuk air panas ataupun wap panas yang mana digunakan untuk menjana kuasa bagi elektrik kita tahu uh, haba daripada magma di dalam bumi akan uh, memanaskan air dari bawah tanah dan ini boleh digunakan untuk penjanaan elektrik. So penjanaan elektrik geotermal ini telah digunakan di 26 buah negara manakala pemanasan geotermal telah digunakan di 70 negara Amerika Syarikat uh, uh, merupakan uh, pengeluar tenaga geotermal terbesar di dunia. Okey tenaga geotermal ini kalau kita lihat mempunyai dua aplikasi utama iaitu satu pemanasan atau penyejukan dan yang kedua adalah penjanaan elektrik bagi penjanaan elektrik sumber haba lebih daripada 150 darjah Celsius diperlukan untuk menjana kuasa elektrik manakala sumber haba di bawah 150 darjah Celsius akan digunakan untuk pemanasan secara terus atau mungkin penyejukan secara terus okey tenaga geotermal ini menggunakan steam dan atau air panas untuk menghasilkan tenaga elektrik atau pemanasan dia bergantung kepada suhu dan kedalaman semakin dalam uh, ke dalam bumi maka semakin tinggi suhunya dan boleh digunakan untuk pelbagai aplikasi um, seperti yang kita tahu uh, tadi saya telah kongsikan penjanaan elektrik ataupun uh, heat exchangers cooling tower district heating dan sebagainya. Okey, tenaga seterusnya yang saya akan kongsikan adalah tenaga yang paling terkenal sekali iaitu tenaga solar. Okey, tenaga boleh diperbaharui solar energy. Tenaga solar adalah daripada terbentuk daripada cahaya pancaran matahari dan haba daripada matahari yang dapat dimanfaatkan menggunakan pelbagai teknologi yang telah berkembang pesat seperti pemanasan solar, fotovoltaik, kita ada seni bina solar dan sebagainya. Jumlah tenaga solar yang sampai ke permukaan bumi setiap jam adalah lebih besar daripada jumlah permintaan tenaga manusia dalam sesuatu Dalam satu tahun. Ini bermakna kita mempunyai potensi tenaga solar yang amat besar untuk kita gunakan. Tenaga solarnya telah digunakan awal sejak abad ke-7 di mana uh, manusia telah menggunakan cahaya matahari untuk menyalakan api dengan bahan kaca pembesar pada abad ketiga orang Yunani uh, pada abad ketiga BC ya orang Yunani dan Rom telah menggunakan tenaga solar dengan cermin untuk menyalakan obor dan kemudiannya telah digunakan di uh, dalam tamadun Cina pada 20 AD. So maksudnya tenaga solar ini telah lama digunakan dalam sejarah manusia. So ini slide ini menunjukkan perbandingan saiz solar panel. Kita dapat lihat saiz yang sama tetapi tahun yang berbeza dan kita dapat lihat kecekapan dan penjanaan elektrik yang berbeza dapat dihasilkan. Kita dapat lihat apabila berselak, sejajar dengan peredaran masa dan semakin moden dan membangun dunia ini kita dapat lihat semakin cekap uh, saiz, semakin cekap uh, the efficiency of the Uh, solar panel kita dapat lihat dia per increase daripada 6 hingga sekarang kita dapat lihat 20% dari segi Kecekapannya dan dapat menghasilkan lebih banyak tenaga Teknologi, teknologi tenaga solar juga diaplikasikan dalam pelbagai uh, bentuk pelbagai aplikasi dan sebagainya seperti daylighting, solar water heating, photovoltaics, uh, concentrating solar thermal dan sebagainya dalam bangunan, pengangkutan, industri dan sebagainya. Okey, seterusnya saya kongsikan tenaga boleh diperbaharui yang terakhir iaitu tenaga lautan ataupun oceanic energy. Oceanic energy ini ada tiga jenis yang utama iaitu uh, tenaga gelombang ataupun wave energy, yang kedua tenaga pasang surut, tidal energy dan yang ketiga tenaga thermal lautan atau ocean thermal. So semua bentuk tenaga dari lautan ini masih kita kata di peringkat awal pengkomersialan ataupun masih lagi dalam uji kaji dan penyelidikan. Di antara ketiga-tiga tenaga lautan ini, tenaga gelombang ataupun ombak merupakan tenaga yang uh, penghasilan tenaga tersebut memerlukan kos yang lebih mahal berbanding uh, tenaga lautan yang lain. Ini mungkin melibatkan dia punya uh, peralatannya, kosnya dan sebagainya. Okey. Mari kita lihat tenaga gelombang ombak iaitu um, dijana dengan menggunakan tenaga dalam gelombang laut kepada elektrik terdapat banyak uh, teknologi tenaga gelombang yang berbeza yang sedang dibangunkan dan diuji seperti kita ada bentuk penyerap, attenuator, pelamis ataupun saluran tirus, tapered uh, channel. Okey, ini adalah uh, gambar kita dapat lihat ini adalah absorber, ini attenuator yang kelihatan seperti bandar nambut ataupun kita panggil sebagai ocean snake something like that ataupun orang panggil juga sebagai pelamis ya. Dan yang seterusnya kita ada tapered channel, okey. Tenaga lautan seterusnya adalah tenaga pasang surut tidal energy yang dihasilkan oleh lonjakan air laut semasa pasang surut. Keamatan air dari naik turunnya pasang surut adalah bentuk tenaga kinetik, di mana um, tenaga pasang surut ini ada dua bentuk iaitu kita boleh uh, menjananya kedua-duanya dapat menjana tenaga elektrik ya iaitu teknologi julat pasang surut uh, satu dan satu lagi teknologi aliran air pasang surut okey dia memel uh, penjanaan tenaga pasang surut ini memerlukan turbin seolah-olah uh, diumpamakan sebagai turbin angin walaupun bagaimanapun turbin ini perlu diletakkan di dasar laut ya di dasar air di bawah air dan uh, contohnya kita boleh letak di pintu masuk teluk di mana air yang mengalir boleh memutarkan kipas untuk menjana elektrik okey yang terakhir bagi tenaga lautan adalah tenaga terma lautan yang menggunakan kecerunan terma lautan di antara air laut cetek ataupun permukaan yang lebih besar kan untuk menjalankan enjin haba dan menghasilkan kerja yang berguna contohnya so, biasanya dalam bentuk tenaga elektrik so tenaga haba lautan dijana dengan menukar perbezaan suhu antara air permukaan lautan dengan air yang lebih dalam so dia actually actually involve the perbezaan kecerunan suhu lah daripada permukaan dengan uh, laut yang lebih dalam. So logi penukaran tenaga haba lautan ini kita panggil ocean thermal energy conversion yang berasaskan darat dan terapung ataupun di dalam laut. Okey. Itu adalah berkait dengan tenaga boleh diperbaharui. Seterusnya, mari kita lihat sumber uh, uh, tenaga lestari dari sudut kecekapan tenaga. Apakah kecekapan tenaga? Kecekapan tenaga bermakna menggunakan kurang tenaga untuk menyediakan perkhidmatan yang sama. Contohnya, satu lampu pendaflo padat adalah lebih cekap berbanding mentol pijar tradisional kerana ia menggunakan lebih sedikit tenaga untuk menghasilkan jumlah cahaya yang sama. Okey, begitu juga kalau kita ada boiler di rumah yang mungkin especially rumah-rumah yang di tempat sejuk lah. Uh, di di negara yang bermusim sejuk mereka mempunyai boiler untuk heating yang boiler yang cekap mengambil sedikit bahan api untuk memanaskan rumah pada suhu tertentu berbanding model boiler yang kurang cekap okey formula uh, kecekapan tenaga ialah merupakan uh, satu kaedah pengiraan kecekapan pengeluaran penggunaan tenaga di mana ia boleh digunakan untuk mengukur kecekapan infrastruktur kemudahan bangunan pengangkutan produk dan perkhidmatan. Okey ini adalah formula kecekapan tenaga di mana ia berasaskan output dan input tenaga. Huruf Yunani ita, ita, uh, Yunani ita yang kelihatan seperti n kaki dia panjang sikit ini adalah unit uh, adalah uh, simbol kecekapan tenaga dan w menunjukkan jumlah kerja atau tenaga. Kemudian bagi mendapatkan persennya ataupun peratusnya kita darabkan dengan 100. Mari kita lihat Contoh yang pertama iaitu satu set mentol menggunakan 4500 joule tenaga setiap minit dan setiap minit mentol ini mengeluarkan 99 joule tenaga cahaya. Kira kecekapan tenaga bagi set mentol ini. Jadi kita akan mendapat kecekapan tenaganya adalah 2.2%. Okey, manakala contoh kedua adalah kita tengok modul solar menghasilkan sehingga 320 Watt kuasa daripada 150 Watt cahaya matahari. So daripada sini kecekapan tenaganya adalah 21.3%. Okey. Selain itu, selain uh, bila kita bercakap tentang tenaga lestari, kecekapan tenaga, kita perlu juga arif ataupun tahu berkenaan dengan pemuliharaan tenaga, energy conservation iaitu suatu keputusan dan amalan menggunakan kurang tenaga. Usaha dilakukan untuk mengurangkan penggunaan tenaga dengan menggunakan perkhidmatan tenaga yang lebih kurang ia boleh dicapai sama ada dengan menggunakan tenaga dengan lebih cekap ataupun mengurangkan jumlah perkhidmatan yang digunakan. Okey. Jadi antara amalan uh, pemuliharaan tenaga adalah penjimatan tenaga. So apa perbezaan penjimatan tenaga dengan kecekapan tenaga? Penjimatan tenaga sebagai sebahagian daripada pemuliharaan tenaga adalah melibatkan penggunaan kurang tenaga dengan melaraskan sikap dan tabiat kita. Contohnya kita mematikan lampu apabila kita meninggalkan bilik atau kita meng, Uh, mengitar semula tin aluminium dan sebagainya. Manakala kalau dari segi kecekapan tenaga dia lebih kepada melibatkan penggunaan teknologi yang memerlukan kurang tenaga untuk menghasilkan fungsi yang sama. Contohnya kita perlu satu lampu di dalam bilik untuk menerangi bilik kita pada waktu malam. Jadi pada masa tu mungkin kita boleh beli lampu pijar biasa tetapi dia menggunakan tenaga yang lebih banyak. Kita boleh ganti dengan membeli lampu LED ataupun lampu pendah floor yang lebih cekap tenaga. Itu antara contohnya. Okey, saya tunjukkan di sini juga piramid tenaga nak menunjukkan peranan kecekapan tenaga, uh, renewable energy dan energy conservation ataupun pemuliharaan tenaga. So kita dapat lihat di sini semua perkara ini perlu bekerjasama untuk mencapai matlamat tenaga lestari. Walaupun kita tahu tenaga boleh diperbaharui adalah penting, kecekapan tenaga dan pemuliharaan tenaga yang berada pada dasar piramid ini ada bottom part mempunyai banyak peluang dan ruang. Oleh itu, kita harus fokus kepada usaha kita untuk um, membagi memastikan matlamat tenaga lestari tercapai. Okey mari kita lihat di Malaysia apakah inisiatif yang ada ataupun um, kita tengok di sini dari segi pelabelan kecekapan tenaga di Malaysia kita ada uh, energy rating star to 5 1 uh, to 5 star ya. um di mana untuk alat-alat elektrik apabila kita hendak membeli peralatan elektrik kita boleh melihat kepada berapa bintang dia ada semakin banyak bintang ia menunjukkan semakin banyak Uh, semakin bagus kecekapan tenaganya di mana semakin kurang penggunaan tenaganya okey ini adalah uh, selain di Malaysia di negara-negara uh, luar juga ada pelabelan kecekapan tenaga ini ada di Eropah uh, mereka ada untuk alat elektrik ada juga untuk bangunan juga boleh dilabelkan kecekapan tenaganya di Australia di India dan juga di Singapura Mari kita lihat apakah dasar dan inisiatif ke arah tenaga lestari yang ada di Malaysia. So kita ada beberapa dasar di Malaysia ke arah pelaksanaan tenaga. Contohnya, kita ada di sini Petroleum Development Act. National Petroleum Policy 1975, kemudian in 1979 National Energy Policy, National Depletions Policy 1980, kemudian for Fuel Diversification Strategy 1981 dan five few diversification strategy 2001. So banyak policy berkait dengan ke arah pelaksanaan tenaga lestari di Malaysia. Selain itu policy kita juga, Malaysia juga mempunyai inisiatif yang lain yang di tertera di sini. So adik-adik boleh lihat daripada start tahun 1990-an sehingga sekaranglah kita ada banyak inisiatif yang telah diambil oleh kerajaan Malaysia. So sebagai yang terakhir, saya ingin kongsi faedah dan cabaran dalam pelaksanaan tenaga lestari apabila kita telah melaksanakan uh, kecekapan tenaga, pemuliharaan tenaga, renewable energy dan sebagainya. Apa faedah yang kita perolehi? Faedahnya kita boleh kategorikan kepada individu, kepada sektor, nasional dan international. Juga dia juga turut memberi implikasi kepada greenhouse gases, uh, carbon emissions. Kita dapat kurangkan nyah karbon ataupun decarbonization. Kita dapat mengurangkan impak-impak alam sekitar selain itu kita dapat juga menjimatkan cost energy savings uh, climate change mitigations kita juga uh, sebenarnya telah uh, menjalankan sesuatu perkara yang dapat memberi faedah secara uh, as, secara global bukan sekadar secara lokal tetapi secara global apabila uh, kita melaksanakan ingin melaksanakan setiap sesuatu perkara itu ada cabarannya. Apakah cabaran pelaksanaan tenaga lestari? So, kita ada beberapa cabaran yang kita dapat lihat di sini iaitu pertama dari segi teknikal kerana uh, kita perlu ilmu, pengetahuan macam mana hendak mengurus maintenance dan sebagainya. So, itu perkara pertama especially apabila melibatkan renewable energy. Ataupun uh, kecekapan tenaga di mana teknologi kita perlu faham teknikalnya. Selain itu kos dan keuangan kos ini mungkin sekarang kos renewable energy itu begitu mahal. Tapi kita dapat lihat berbanding 20 tahun dahulu dan sekarang kosnya semakin berkurang. Itu bermakna uh, we we can get now uh, semakin murahlah, semakin cheaper, cheaper and cheaper. Selain itu, kita cabarannya adalah dari segi pengurusan dan institusi, institusi dalam uh, pelaksanaan tenaga lestari. Dan uh, maklumat dan input yang terhad juga antara cabaran, pemahaman kita tentang tenaga lestari, maklumat yang kita ada dan yang paling penting adalah sikap dan kesedaran. Sikap dan kesedaran kita dalam uh, nak melaksanakan tenaga lestari ini. Ini adalah yang paling penting. So dengan itu, saya um, akhirkan um, pembentangan saya dan perkongsian saya pada hari ini dan saya ucapkan selamat maju jaya kepada adik-adik yang akan menjawab kuis STEM Biodiversity. Semoga sentiasa cemerlang, gebilang dan terbilang. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Mardia, Dr. Mardiana Idayu Ahmad, asas ceramah yang telah disampaikan sebentar tadi. Sekian saja siri webinar bagi quiz STEM Biodiversity kali ini. Saya harap guru-guru dan pelajar yang mendengar siri webinar kali ini memperoleh input dan maklumat yang telah disampaikan oleh kedua-dua penceramah kita sebentar tadi. Akhir kata daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Sekian, terima kasih.